Assalamualaikum. Patani, Yallah dan Narathiwat di selatan Thailand merupakan wilayah berakar budaya Melayu Islam. Tradisi, bahasa dan agama membentuk identiti masyarakat yang masih utuh hingga kini. Di Narathiwat, ada sebuah kampung yang aktif memelihara warisan Melayu, dikenali sebagai Seri Gading, terletak di Kampung Gading, Jariga. Kami akan bertemu dengan seorang tokoh yang tidak asing lagi dalam dunia budaya Melayu Raya, iaitu Tok Nebir Meng. Saya Ning Amin. Ning Ahmad. Tok Nebir Meng menyambut kami dengan senyuman yang penuh makna, bukan sekadar keramahan, tetapi jemputan ke dunia warisan. Beliau membawa kami menyusuri beberapa galeri seni. Setiap ruang menyimpan cerita, setiap ukiran menyuarakan sejarah. Beliau berkongsi kisah di sebalik setiap ukiran, tentang asal-usul, falsafah, tentang jiwa Melayu yang terpahat dalam seni. Seri Gading, tempat di mana warisan Melayu tidak sekadar dipamerkan, tetapi dihidupkan semula. Di sini, Tok Nebir Meng menyulam masa lalu dengan tangan dan jiwa. Beliau bukan sekadar penjaga, tetapi seorang pewaris dan penggerak budaya, menyambung masa lalu dengan masa kini. Tempat yang tak wajar dilepaskan, restoran yang menyajikan hidangan Melayu Thai autentik. Rasa yang memukau, menyatukan budaya dan selera dalam satu pinggan. Kami singgah di ruang rawatan tradisional, menikmati minuman herba percuma dan melihat ramuan lama masih diamalkan. Minyak Ibu Ida Dayak turut dijual, warisan penyembuhan yang terus disambung dari generasi ke generasi. Segmen warisan dan budaya, di mana artifak Melayu lama seperti perabot, pakaian, senjata, mainan dulu-dulu dan barangan harian dipamerkan. Ia menjadi saksi zaman yang telah berlalu. Di ruang kesenian, budaya bernafas semula. Ada persembahan tarian, muzik, silat dan bengkel seni berlangsung aktif, menandakan warisan terus hidup. Lawatan ke Seri Gading memberikan gambaran menyeluruh tentang kesinambungan budaya Melayu di selatan Thailand. Ia bukan sekadar lokasi, ia adalah pusat pemeliharaan identiti dan memori kolektif. Bak kata Tok Nebir, setiap benda di sini ada cerita, bukan untuk dijual, tapi untuk diingat.
Perjalanan kami diteruskan lagi untuk mencari tempat bermalam dan sebuah resort yang terletak di tebing Sungai Bang Nara, iaitu River Rim Resort menjadi pilihan kami. Tempat ini sememangnya indah dan mendamaikan. Kami memilih bilik family di tingkat bawah. Bukan sahaja mudah tanpa perlu memanjat tangga, malah ruangnya luas, selesa dan lengkap dengan kemudahan asas yang memenuhi keperluan penginapan. Awal pagi, kami berkayuh menyusuri jalan kampung yang tenang menuju ke Awu Mandau. Pantai ini bukan sekadar tempat bersantai, tetapi sebahagian daripada Taman Negara Awu Mandau, Hautanyong di Naratiwat, yang terkenal dengan garis pantai melengkung sejauh 4 km, hutan bakau yang subur, serta Bukit Hautanyong setinggi hampir 300 meter. Ia menjadi habitat pelbagai flora dan fauna, menjadikan Awu Mandau bukan hanya indah dipandang, tetapi juga penting sebagai kawasan konservasi alam. Kami tidak jadi ke Taman Negara Awu Mandau, sebaliknya mengambil jalan kiri, menuju ke Ban Pulau Kapas, sebuah perkampungan nelayan kerana ingin melihat bengkel pembinaan kolik atau perahu tradisional Melayu Thai. Awu Mandau ialah sebuah pulau kecil di muara Sungai Bang Nara, seluas kira-kira 25 ekar. Kawasan ini terkenal dengan kolam ternakan ikan dan udang. Kami sempat menyapa penduduk sambil bersarapan dan mereka memaklumkan bahawa bengkel kolik terletak di seberang sungai. Mereka juga berkongsi cerita tentang festival Sungai Bang Nara yang baru sahaja berlangsung. Sayang sekali, kemeriahan itu sudah berlalu, namun cerita mereka cukup untuk menggambarkan betapa hidupnya budaya di sini. Kami menelusuri jalan di sepanjang Sungai Bang Nara, menikmati panorama tebing yang tenang. Di tengah sungai, sebuah pulau besar kelihatan jelas, menimbulkan minat untuk kami kunjungi dan terokai. I've seen the stars on the ocean, fields of grass. Pulau seluas kira-kira 50 ekar di tengah Sungai Bang Nara ini dihubungkan oleh dua jambatan sepanjang 150 meter, juga berfungsi sebagai pintu air dalam projek inisiatif diraja, bertujuan menghalang kemasukan air masin dan menyimpan air tawar untuk kegunaan pertanian serta kehidupan harian penduduk. New York sky shines so bright, but to tell you the truth, honey, I just wanna come home to you. Pulau di tengah Sungai Bang Nara ini bukan sekadar lanskap indah, tetapi pusat pentadbiran penting. Ia menempatkan pejabat kerajaan tempatan,
pejabat projek pengairan Naratiwat, kediaman rasmi pegawai kanan serta quarters, menjadikannya nadi pengurusan sumber air dan pembangunan komuniti. 100 worlds I could get lost in. Where you are is where I wanna be. There's always something around the corner, something more to be found. Perjalanan kami terpaksa dipendekkan untuk kembali pulang, tetapi pengalaman yang diperoleh cukup bermakna. Banyak lagi ruang dan cerita yang belum diteroka, dan aku pasti akan kembali, kerana kehidupan masyarakat di sini memberi rasa serasi. Honey, I just wanna come